لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا كبر فكبروا ولا تكبروا حتى يكبرا. Hadith yang ke-325. وَلَا تُكَبِّرُوا حَتَّى يُكَبِّرَا وَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا وَلَا تَرْكَعُوا حَتَّى يَرْكَعَ وَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ فَقُولُوا اللَّهُمَّ رَبَّنَا لَكَ الْحَمْدَ وَإِذَا سَجَدَ فَاسْجُدُوا وَلَا تَسْجُدُوا حَتَّى يَسْجُدَا وَإِذَا صَلَّ قَائِمًا فَصَلُّوا قِيَامًا وَإِذَا صَلَّ قَاعِدًا فَصَلُّوا قُعُودًا أَجْمَعِينَ رَوَاهُ أَبُو دَاوُدَ وَهَذَا لَفْظُهُ وَأَصْلُهُ فِي الصَّحِيحَيْنِ. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi, imam itu dijadikan untuk diikuti. Fa'idha kabbara fakabbiru, maka apabila imam itu takbir, maka bertakbirlah kamu semua. Wala tukabbiru hatta yukabbira, dan jangan kamu takbir sehingga dia takbir. Wa idza raka'a farka'u wala tarka'u hatta yarka', dan apabila dia rukuk, farka'u, hendaklah kamu semua rukuk. Wala tarka'u, dan jangan kamu semua rukuk, hatta yarka', sehingga dia rukuk. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamidah, dan bila dia tu imam, apabila imam kata sami'a Allahu liman hamidah faqulu, maka kamu semua ucapkanlah Allahumma rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, dan apabila dia sujud, hendaklah kamu semua sujud. Wa la tasjudu hatta yasjuda, dan jangan sujud sehingga dia sujud. Wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman, dan bila dia salat berdiri, maka salatlah kamu semua berdiri. Wa idza salla qa'idan, dan bila dia salat duduk, fa sallu qu'udan ajma'in, maka hendaklah kamu semua salat duduk sekaliannya. Rawahu Abu Daud wa hadha lafzuhu, dan ini lafaz Imam Abu Daud dalam Sunan. Wa asluhu fi sahihain, dan asalnya dari dalam sahihain al-Bukhari dan Muslim. ورد الحديث عن جماعة من أصحاب النبي منهم أنس وعائشة وجابر وأبو هريرة. Antara sahabat lain yang meriwayatkan hadis ini juga di kalangan mereka Anas, Aisyah radhiyallahu anha, wa Jabir wa Abu Hurairah radhiyallahu anhum ajma'in. Fa amma hadis Abi Hurairah wa hadisul bab. Adapun hadis Abu Hurairah adalah hadis bab yang kita letakkan di sini. Falahu iddatu turuq, dan ada macam-macam jalan periwayatan daripada Al-A'raj dalam Al-Bukhari, daripada Abu Al-Qamah dalam riwayat Muslim, Abu Yunus Maula Abi Hurairah dalam riwayat Muslim, Abu Salih anhu rawahu Abu Dawud dalam Abu Dawud An-Nasai wa Zada wa idha qara'a fa'ansitu, di dalam sebahagian riwayat An-Nasai tadi tu, An-Nasai ada tambahan, iaitu wa idza qara'a fa ansitu, apabila imam baca hendaklah kamu semua diam. Qala Abu Daud hadhihi ziyadatu laysat bimahfuzah. Adapun kata Imam Abu Daud, lafaz tambahan ini wa idza qara'a fa ansitu laysat bimahfuzah, tidak mahfuz. Wa qad sahhat hadhihi ziyadatu 'inda Muslim, dan juga telah sahih tambahan ini di sisi Imam Muslim. Wa akhrajaha fi sahihihi, dan Imam Muslim keluarkan riwayat tambahan ini dalam sahihnya. Wa mimma yuqawwi hadhihi ziyada anna laha shahidan min hadith Abi Musa al-Ash'ari, dan tambahan ini juga adalah dikuatkan juga dengan syahid
ada hadis lain daripada hadis Abu Musa Al-Ash'ari daripada dikeluarkan oleh Imam Muslim dan selain daripadanya. So hadisnya sahih. Dan juga tambahan yang disebut wa idza qara'a fansitu, apabila dia baca, imam baca, hendaklah kamu diam, fansitu, maka dengar. Innama lil hasri huwa ithbatul hukm fil mahsur fihi ka wujubil iqtida' fi hadzal hadith wa nafyuhu amma 'adah. Innama, sesungguhnya, innama, sesungguhnya imam itu dijadikan. Innama lil hasri ay ju'ila al imam مبني للمجهول ليؤتم به أي ليقتدي به أو ليقتدى به في الصلاة ويتابع. إمام dijadikan untuk kita ikut, يتابع, ikut إمام. فإذا كبر, apabila imam itu takbir, فكبروا, maka hendaklah kamu semua takbir. ولا تكبروا, dan jangan semua kamu bertakbir. حتى يكبر أو يكبر, sehingga imam takbir. Itu maksud ikut imam. Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih. Imam dijadikan untuk diikuti. Maka dalam hadis ini, ma yukhadhu minal hadis, ada banyak faedah daripada hadis ini. Wujubu mutaba'atul imam. Pertama, wajib mutaba'ah imam. Wajib ikut imam. Wujub mutaba'atul imam wa annahu al-qudwah fi التنقلات الصلاة وسائر أعمالها وأقوالها فلا يجوز اختلاف في عليه. واجب ikut imam, dan imam itu qudwah, diikutilah qudwah, dan imam itu diikuti dari sudut أعمالها وأقوالها فلا يجوز اختلاف في اختلاف عليه عليه, dan tidak boleh untuk bersalahan dengan imam, tak boleh untuk bersalahan dengan imam. Dua, innal afdala an takuna tanqulatil ma'mum ta'ti ba'da tanqulatil imam fatakunu aqibihi fala takhallafa fi intiqali min ruknin ila ruknin dhalika annahu 'atafa bayna tanqulatil imam wa tanqulatil ma'mum bil fa'id dalatu 'ala tartib wa taqim. Dan juga afdal dalam hadis ini, imam makmum itu mengikut imam setelah imam buat benda tu. Itu maksud ikut imam. Iaitu apabila imam selesai daripada yang dibuat tu, baru ikut. Fala takhallafa fi intiqal, dan jangan bersalahan, jangan menyelisihi di dalam al-intiqal untuk perubahan daripada rukun kepada rukun. Dhalika annahu atafa, kerana hadis ini menggunakan fa. Fa idha kab fakabbiru, kan, fakabbiru, maka bertakbirlah kamu. Bila imam takbir, maka takbir, taqib. Lepas ini, ini. Lepas ini, ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan lewat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu dah lewat. Jangan dulu Allahu Akbar, baru imam. Allahu Akbar, dia dulu. Jangan bersaing. Allah, Allahu Akbar. Imam angkat takbir, dia pun takbir juga. Allahu Akbar, sama dengan imam. Itu bukan mutaba'ah. Itu bukan mengikut imam. Itu racing dengan imam. Itu racing. Ah, serentak. Tak namanya liyuk tamabih. Itu tak masuk mutaba'ah. Tak boleh lewat, tak boleh cepat, tak boleh sama. Mesti Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Itu ikut. Ha? Ha, betul lah. Maksudnya? Ha, tak kira. Yang penting ikut imam tu. Allahu Akbar, ha, Allahu Akbar. Sebut dulu. Ha. Ha, baru bar. Baru Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hmm.
Jawapan tu bagus. Dah tahu tak larat. Tukar lah imam lain. Tapi masalahnya imam tak mau. Nanti kita akan bahas tentang masalah apabila imam solat duduk. Fasallu qu'udan. Maka hendaklah kamu solat duduk. Sepatutnya bila dah tak larat tu dah bagi orang lain lah. Tapi yalah elam tadi tu lah. Itu masalahnya. Inna musabaqatil imami muharramah. Sesungguhnya musabaqah, berlumba-lumba dengan imam itu haram. Wa idha waqa'ati amdan. Kalau sengaja batalah salatahu, salatnya. Wa sayati bayanu dhalika. Dan akan datang bayan keterangannya. In takhallafa anhu ka musabaqatihi la tajuzu innal majru' fi haqqi al-imam wal munfarid huwa qawlu in takhallafa anhu ka musabaqatihi la tajuz. Yang penting musabaqah, apa nama, berlumba-lumba dengan imam tak boleh. Innal majru' yang majru' fi haqqi al-imam. Dalam hadis ni lagi apa faedah lagi? Dalam hadis ini menyebutkan tentang sami'allahu liman hamidah faqulu rabbana allahumma rabbana lakal hamd. Maka zahirnya al-mashru' fi haqqil imam wal munfaridu, imam dengan solat yang bersendirian, maka sebut sami'allahu liman hamidah. Inda ar-raf'i min ar-ruku', bila dia bangkit daripada rukuk. Wa anna zalika la yushra' fi haqqil ma'mum. Dan apabila dia menjadi makmum, maka sebahagian pandangan la yushra'u fi haqqil makmum. Maksudnya kalau kita salat berjemaah imam, dalam hadis ni kata apabila imam sebut sami'allahu liman hamida faqulu, maka hendaklah kamu sebut rabbana lakal hamd. Allahumma rabbana lakal hamd. Maksudnya sami'allah imam makmum rabbana lakal hamd. Khilaf tentang masalah tu. Yustafadu min al-hadisi anna halat al-ma'mum tanqasimu ila arba'i halat. Berikutnya, daripada hadis ni juga, maka kita dapat kesimpulan keadaan makmum itu ada beberapa keadaan. Pertama, makmum mendahului. Yusbiqahu al-imam ay al-ma'mum fa hadha muharramun ma'al amdi, sengaja mendahului imam muharramun, haram. Dan membatalkan salat alal qawli rajih, membatalkan salat atas pandangan yang rajih, yang lebih tepat. Wa in kana as-sabaq fi takbiratil ihram fa inna salata lam tanaqidu. Kalau dia dulu takbiratul ihram sebelum imam, salatnya tidak masuk lagi. Yang kedua, an yuwafiq al-ma'mum al-imam. Tadi mendahului. Keadaan yang kedua adalah sama. Pergerakan imam dengan makmum sama. Selari. Fahadha makruhun. Maka ini hukumnya makruh. Wa ba'duhum harramahu. Sebagai ulama mengharamkan juga. Dan wala yubtilus salah. Tidak membatalkan salat. Illa fi takbiratul ihram. Melainkan dalam takbiratul ihram. Kalau takbiratul ihram dia menyaingi imam, tak masuk dalam salat. Maksudnya dia tak belum start salat lagi. Walau dia dah Allahu Akbar, imam baru Allah, dia pun Allahu Akbar sama dengan imam, maka tak dikira masuk dalam salat lagi. Yang ketiga, ayatakhallafa anhu wattakhallufa kasabqi fi ahkamihi. Yang berikutnya lambat. Maka yang lambat daripada imam sama macam yang mendahului. Siapa mendahului salah, yang lambat pun salah. Apa maksud lambat? Allahu Akbar, dia belum lagi. Imam dah nak rukuk, dia duk baca lagi mungkin. Imam dah sujud, dia belum lagi.
Nah, itu takhallafa lewat. Ar-rabi'u yang keempat ayutaba'uhu fi aqwalihi wa af'alihi. Yang keempat adalah mengikuti imam di dalam aqwal, dalam perkataan dan dalam af'al perbuatan imam. Wa hadha huwa al-mashru'. Inilah dia yang masyru' alladhi yadullu 'alaihi al-hadis yang ditunjukkan dalam hadis al-murattibu fi'lil ma'mum ba'da al-imam. Yang disebutkan dalam hadis dengan huruf fa al-mufidu lit-tartib wa ta'qib. Tartib wa ta'qib. Fa maksudnya ta'qib, tartib ta'qib. Maksudnya lepas imam baru makmum. Lepas imam baru makmum. Lepas imam baru makmum. 7. Qauluhu innama ju'ila al-imamu liyu'tama bihi. Al-i'timam, al-i'timamu huwa al-iqtida'u wal-ittiba'. Faedah yang ketujuh, al-i'timam liyu'tama bih. Al-i'timam kat situ adalah bermaksud al-iqtida wal-ittiba', ikut iqtida' dan ittiba', ikut imam. Wa min sya'ni tabi' alla yusabiqu matbu'ihi. Antara yang dinamakan orang yang mengikut itu adalah dia tidak menyaingi orang yang dia ikut. Dan dia tidak apa nama terlewat dan tidak terlampau lambat. Bal ya'ti ala atharihi, dan yang dikatakan mengikut itu adalah lepas daripada perbuatan itu maka ikut. Itu maksud ikut. Innal mashru'a fi kulli min al-imam wal ma'mum wal munfarid ba'da ar-raf'i min ar-ruku'. Berikutnya yang mashru' bagi imam dan makmum ataupun yang bersolat sendirian lepas raf'u min ar-ruku', lepas bangkit daripada ruku', menyatakan rabbana walakal hamdu ila akhirih, fa sami'a Allahu liman hamidahu wa dhikrul munasibu min al-imam, wa amma rabbana walakal hamdu fa hiya munasibatun min al-kull. Yaitu sami'a Allahu liman hamida, imam sebut, dan rabbana walakal hamdu, dua-dua sebut. Ataupun makmum dia hanya rabbana lakal hamd dalam pandangan Imam Ahmad atau mazhab Ahmad. Innal imam ar-ratibu idha salla qa'idan. Berikutnya, sesungguhnya imam ar-ratib idha salla qa'idan, bila dia salat duduk qa'idan, li'udhrin, kerana keuzuran, fa inna min tamamil iqtida' wal mutaba'ah, maka dinamakan mengikut imam secara sempurna itu ialah makmum juga salat dalam keadaan duduk walau tidak uzur. Walau tidak uzur. Qala Syekhul Islam, innal haditha yadullu ala annal ma'mum idha kana yara mashru'iyya jilsatil istiraha mutlaqa wal imam la yaraha fa innahu yutabi'u imamahu wa la yajlisu laha, wa bil aksi idha kana al imamu yaraha wal ma'mum la yaraha fa innahu yajlis. وهذا كله تحقيق للمتابعة. Yang ke-10 kata Syekh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hadis menunjukkan ala annal ma'mum, ma'mum apabila dia idza kana yara mashru'iyyat jilsat istiraha, duduk istiraha, duduk tahiyat awal, tiba-tiba imam da wal imam la yaraha fa innahu yutabi'u imamahu, iaitu mashru' kalau ma'mum dia melihat masyru'nya duduk tahiyat awal, imam berpandangan selain daripada itu ataupun tak duduk, wala yajlisu laha wa bil aks, maka makmum ikut imam, makmum ikut imam, maka dia pun bangkit terus. Kalau sekiranya dia tak nampak imam, imam duduk tahiyat, dia pun bangkit atas, dia tengok imam, alamak imam duduk, duduk balik, ikut imam. مذهب الإمام أحمد أنها لا تصح إمامة العاجز عن القيام إلا بمثله إلا الإمام الراتب، فإذا عاجز عن القيام لمرض يرجى زواله صحت خلفه ويصلون وراءه جلوسا ندبا ولو مع قدرتهم على القيام، فإن ابتدأ بهم الصلاة قائما وعجز عن القيام أثناءها فجلس صلوا خلفه قياما وجوبا. Dalam mazhab Imam Ahmad,
لا تصح إمامة العاجز. Tidak sah imam yang ajizu anil qiyam. Imam yang tak mampu berdiri. Imam tak mampu berdiri. Illa bimithlihi illa al-imamur ratib. Melainkan imam ratib. Imam memang imam lantikan. Okay, imam lantikan itu dia saat duduk. Fa'idha ajiza anil qiyam limaradin. Dia salat duduk kerana penyakit atau sakit. Yang sakitnya itu boleh sembuh. Maka sah orang yang salat di belakangnya. Wa yusalluna wara'ahu julusan. Maka yang belakangnya itu salat duduk nadban secara mandub. Nadban, mandub. Faham? Bunyi kambing ke bunyi omning ke? So, imam ratib. Dia tiba-tiba hari itu gout. Maka dia salat duduk. Makmum. Yusallu wara'ahu julusan nadban. Makmum. Salat di belakang imam duduk secara mandub. Sunat. Nadban. Walau ma'a, walaupun mampu berdiri. Walau mampu berdiri. Fa'in ibtada'a bihimus salatu qa'iman. Apabila imam tu memulakan salatnya secara berdiri, kemudian wa'ajiza 'anil qiyami, kemudian dia tak larat, pertengahan tu dia duduk, maka makmum di belakang solat berdiri. Di sisi Imam Ahmad, imam start berdiri, kemudian dia duduk. Maka makmum belakang berdiri. Kalau dia start dah duduk, makmum belakang duduk. Ittafaqa al-ulama'u 'ala tahrimi musabaqati al-ma'mum li-imamihi wa ikhtalafu fi butlani salatihi fa zahaba al-jumhur ila annaha la tubtil. Telah bersepakat para ulama pengharaman musabaqatul ma'mum lil-imam. Berlumba-lumba makmum dengan imam. Tetapi ada perselisihan para ulama adakah batal ataupun tak. Jumhur kata tidak batal. Ini yang berlumba. Wa zahaba al-imam Ahmad ila annahu man sabaqa imamahu bi ruknin ka ruku'in wa sujudin fa 'alayhi an yarji'a li ya'ti bihi ba'da al-imam fa in lam yaf'al 'amdan hatta lahiqahu al-imam fihi batala salatahu. Imam Ahmad menyatakan sesiapa yang terdahulu sabaqa imamahu mendahului imamnya dengan suatu rukun seperti rukuk ataupun sujud fa 'alayhi an yarji'a, maka dia hendaklah return. Kalau dia dah rukuk, imam belum, dia kena bangkit balik. Fa in lam yaf'al amdan, kalau dia tak nak buat, dia biar je, sengaja dia biar, maka batallah solatnya. Okay. Dalam bab sami Allah tadi tu, macam kita sebut kan, mazhab Hanabilah dengan mazhab Hanafi, mazhab Hanbali dengan mazhab Hanafi, wa innamal ladhi yajma' bainahuma huwal imam wal munfaridu. Kalau sekiranya salat bersendirian, maka dia baca dua-dua. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Dan imam baca dua-dua. Sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Adapun makmum bila imam kata sami Allahu liman hamida, makmum kata Allahumma rabbana lakal hamd. Dalam mazhab Hanbali dan mazhab Hanafi. Mazhab Syafi'i macam mana? Bi khilafi Syafi'iyah. Mazhab Syafi'iyah macam mana? Ha, hampa buat macam mana? Ha, dua-dua kan? Mazhab Syafi'i dua-dua. Imam kata sami'allahu liman hamidah. Makmum juga sami'allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Makmum dan imam sama.
فإنهم يرون الجمع بينهما. Maka mazhab Syafi'i jamak di antara dua-dua tu. Makmum dengan imam sama. Kerana hadis Muslim. Kerana hadis Muslim min annahu sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a qal, Nabi bila dia bangkit daripada rukuk dia kata sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Wa qal, dan Nabi kata apa? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu macam kamu tengok aku salat. Itu dalil ya. So dalil Nabi sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, dan Nabi kata sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok aku salat. Mazhab Hanafi tadi dan Hanbali tadi dalilnya apa? Dalil hadis bab. Iaitu apabila imam sebut sami'a Allahu liman hamida faqulu, maka kamu semua baca Allahumma rabbana lakal hamd. Qala Ibnu Abdul Barr, la a'lamu khilafan fi anna al-munfaridu yaqul sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Kalau solat sendirian dah tentulah dua-dua lah. Kata al-Imam Ibnu Hajar, fa amma al-imamu, adapun imam itu dia tasbih dan dia tahmid. Sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Wa yajma'u bainahuma, dan dia menyebutnya dua-dua kerana sabit dalam sahih al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ala nabi menyebut dua-dua sekali. Dan apabila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengajarkan al-musi'u salatahu sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Dari sudut dalil yang kuat Asy-Syafi'iyah. Sudut dalil mazhab Syafi'i dan juga seumpamanya, maka yang menyatakan imam dan makmum menyebut benda yang sama, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Berikutnya, sami Allahu liman hamida itu tempat menyebutnya itu ketika mana mengangkat kepala. Kita kan mengangkat kepala minar ruku'. Ruku' sami'a Allahu liman hamida. Waktu dia bangkit sami'a Allahu liman hamida. Waktu dia angkat kepala dia sebut sami'a Allahu liman hamida. Wa amma rabbana lakal hamd, adapun rabbana lakal hamd, fa mahalluha ba'da li'tidal min ar-ruku'. Adapun rabbana walakal hamd menyebutnya apabila i'tidal. So bila sami'a Allahu liman hamida dah berdirilah kan, baru rabbana lakal hamd. Baru rabbana walakal hamd. Yang ke-16, inna takbiratal imam, oh inna takbiratal ma'mum ta'ti ba'da takbiratal imam bila takhalluf. Adalah takbir ma'mum itu datangnya setelah takbir imam tanpa lewat. Sawa'un fi takbiratil ihram, sama ada takbiratil ihram ataupun takbirat al-intiqalat, itu takbir-takbir yang lainnya. Fa'in wafaqahu bittakbir, fa'in kabbar al-imam wal-ma'mumun ma'an, fa'fi takbiratil ihram la tan'aqidu. Kalau imam angkat takbiratul ihram, ma'mum sama dengan imam, tak masuk dalam solat, tak dikira, tak sah, tak dikira. فَإِنْ وَافَقَهُ بِالتَّكْبِيرِ فَإِنْ كَبَّرَ الْإِمَامُ وَالْمَأْمُومُونَ مَعًا فَفِي تَكْبِيرَةِ الْإِحْرَامِ تَنْقِضُ صَلَاةُ الْمَأْمُومِ فَفِي سَائِرِ التَّكْبِيرَاتِ يَكْرَهُ ذَلِكَ. Adapun takbir-takbir yang lain itu makruh. Dalam riwayat yang lain menyebutkan innama ju'ila al-imam liyutamma bih fala takhtalifu alih, imam dijadikan untuk diikuti maka jangan kamu bersalahan bercanggahan dengan dia. Maka itu dalil yang digunakan oleh mazhab Maliki dan mazhab Hanafi bahawasanya
imam dan makmum mesti sama pada niat dan jenis solatnya. Maksudnya, imam solat sunat, makmum solat wajib. Tak boleh. Imam solat wajib, makmum solat sunat. Tak boleh. Sebab hadis kata, innama ju'ilal imamu liutamma bi, imam dijadikan untuk diikuti dan jangan berselisih dengan imam. Maka dia guna dalil itu untuk menyatakan tidak boleh untuk salat imam dan makmum lain. Dalam mazhab Imam Ahmad, annahu la yasihu itimamu, Imam Ahmad, sorry, tadi Maliki dan Ahmad, so Imam Ahmad juga sama, la yasih, tidak sah mengimam ataupun berimamkan yang salat wajib bagi makmum yang salat sunat. Wala man yusalli zuhur biman yusalli al-asar, imam salat zuhur dia salat asar, imam salat asar dia salat zuhur, tak boleh, tak sah. Wala kull muftaridin khalf al-muftarid li faradin akhar mukhalifun lahu waqtan aw isman li hadisi fala takhtalifu. Berdasarkan dalil, fala takhtalifu, jangan berselisih dengan imam. War riwayatul ukhra anil imam sihhatu dhalika kulluhu, tapi Imam Ahmad dia ada riwayat yang lain juga, dia kata sah. Ha, tu biasalah, Imam Ahmad dia ada dua kaun. Dalam apa-apa saja isu, qala Ahmad fi riwayatin sah, wa qala Ahmad fi riwayatin ukhra la yasih. Berikutnya, apabila seorang sahabi Muaz, dia salat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fardu. Kemudian dia balik kepada kaum dia dan dia menjadi imam kepada kaum dia. Dia salat dengan Nabi salat Isyak. Kemudian dia balik ke kampung dia, dia jadi imam untuk makmum kampung dia. So, Muaz salat di kampung tadi tu salat apa? Ha? Sunat. Sunat. Sebab dia dah salat Isyak dengan Nabi. Mana boleh ulang dua kali salat Isyak? Dah jadi enam kali sehari semalam. Jadi dia salat dengan Nabi, kemudian dia balik salat dengan kaum, maka dia salat sunat, kaum dia salat wajib. عموم الحديث يمنع مخالفة المأموم للإمام تشمل النية فلا يجوز أن يصلي الإمام فريضة بمن يصلي نافلة وبالعكس. عموم حديث ni macam tu lah fahamnya, wala takhtalifu. Maka sebab tu dia kata tak boleh, mesti sama dengan niat. Tapi hatta mazhab al-Imam Syafi'i rahimahullah tidak menjadi masalah, boleh berlaku. Imam salat sunat boleh jadi imam kepada yang salat wajib, yang salat wajib boleh jadi imam kepada yang salat sunat. Orang yang salat zuhur boleh jadi imam kepada salat asar, orang yang salat asar boleh jadi imam kepada salat zuhur. Yang tepatnya yang mana? Boleh. Yang tepatnya boleh. Sebagaimana? Dalil. Mu'az salat sunat.
Nabi SAW sebut man yatasaddaq alaih, seorang sahabat yang datang lambat kat masjid dah, orang dah habis sembahyang kan. Nabi kata man yatasaddaq alaih, siapa yang nak bagi sedekah kat kawan ni? Maka sahabat yang jadi imam itu solat sunat. Hak yang kawan lambat tadi solat wajib. Khilaf ulama ajma'ul a'immah ala wujubil qiyam fi salatil fardi. Ini tentang masalah berdiri dan duduk tadi ni. Ulama berijma' wajibnya berdiri fi salatil fardi. Salat fardu wajib diri ijma'. Wa ajma'u ala anna imamatul ajis anil qiyam bil qadir alaihi la tasihhu idha kana al imam laysa imaman ratiban. Dan imam yang ajis, imam yang tak mampu untuk berdiri, maka tidak sah menjadi imam, melainkan imam ratib. Melainkan imam ratib. Maksudnya, kalau Abu Talhah sakit kaki dekat Baitul Salam, dia jadi imam, dia duduk, tak boleh. Eh, ini bukan masjid. Imam ratib at masjid. Imam hak yang khas, imam yang dah dilantik, imam ratib. Wa ikhtalafu fi sihhati imamati al-imam ar-ratib al-marju zawalu 'illatah. Idza shalla qa'idan bil ma'mumin al-qadirin 'ala al-qiyam fa dhahaba ila jawazihi al-imam Ahmad 'amalan bi hadha al-hadith. ولصلاة النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه قائدا حين انفكت قدمه وصلاته صلى الله عليه وسلم في مرض موته. Telah berbeza pandangan para ulama tentang sahnya salat imam ratib yang dia sakit itu boleh sembuh. Apabila dia salat duduk dan makmum yang belakang mampu berdiri, maka Imam Ahmad menyebutkan boleh. Berdasarkan hadis ni, boleh bagi imam ratib, imam ratib amalan bihazal hadis, dan juga hadis Nabi salat dengan sahabatnya qa'idan, duduk. Apabila Nabi ada kes, hadis ni sebenarnya Nabi jatuh Nabi naik kuda, kena jatuh kuda. Kalau Nabi salat duduk, maka bila Nabi salat duduk, datang hadis ni, innama ju'ilal imamu liyu'tama bih. Maka apabila imam salat duduk, maka sallu julusan ajma'in, hendaklah kamu semua duduk sekaliannya. Dan juga ketika mana sakit Nabi nak wafat, Nabi salat duduk. Wa zahabal hanafiyatu ila annahu yasihu iktida'u qa'im biqa'idin. Adapun mazhab Hanafi, sah bagi imam yang berdiri, makmum duduk. Lianna Nabi SAW salla fi maradi mautihi. Kerana Nabi salat waktu dia sakit nak meninggal, jalisan. Wan nasu khalfahu qiyaman. Dan orang di belakangnya, makmum, sahabat, semua berdiri. Wahya akhiru salati sallaha imaman. Dan itu adalah salat yang terakhir Nabi sebagai imam. Wa zahaba malikun wa syafi'i. Imam Malik dan Imam Syafi'i ila annaha la tasihhu imamatul ajiz anil qiyam bil qadir alaihi mutlaqa. Adapun Malik dan Syafi'i menyatakan la tasihhu imamatul ajiz, imam yang dah tak mampu berdiri, anil qiyami bil qadiri alaihi mutlaqa, secara itlaq, alil itlaq, secara mutlaknya. Sawa'un kana huwal imamu ratib aw la, wa sawa'un ruji zawalu illata aw la. ودليلهم قوله لا تختلفوا على إمامكم رواه مسلم. Karena berdalilkan macam kita sebut tadi, لا تختلفوا على إمامكم. Jangan kamu berselisih dengan imam kamu. Disebut dalam majmu' Syarah Al-Muhazzam, Al-Imam An-Nawawi cakap, pertama tentang masalah imam diri dan duduk ni, al-afdal أن لا يتقدمه من من يعجز عن القيام. Maka afdalnya jangan kedepankan imam yang tak boleh berdiri.
خروجا من الخلاف. Keluar daripada khilaf ulama. Sebab benda khilaf. Maka yang afdalnya, kenapa dia kata afdal? Kerana bila kita buat demikian, tak ada khilaf. Keluar daripada khilaf, mustahab tak? So, suruh imam yang tak gaut jadi imam. Suruh imam yang accident tu rehat sekejap. Jadi makmum je. Tak payah jadi imam. Tak, kalau cuti sekejap, dia elang tak kena potong. Kalau lantik imam baru, baru dia marah. Qala an-Nawawi, berkata Imam Nawawi rahimahullah, qala Syafi'i wal ashab, berkata al-Imam Syafi'i dan ashab, yustahab lil imam idza lam yastati' al-qiyam istikhlafu man yusalli bil jama'ah. Maka mustahab bagi imam yang dah tak boleh nak berdiri ni, pergi tukar imam yang boleh berdiri dalam salat jemaah. Qaiman, yang boleh berdiri. كما استخلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولأن فيه خروجا من الخلاف. Sebagaimana Nabi, Nabi suruh Abu Bakar jadi imam kan? Dan bab ini keluar daripada khilaf para ulama, iaitu khilaf man mana al-iqtida'u bil-qa'id, iaitu khilaf dengan pandangan yang ulama tidak membenarkan menjadi makmum kepada imam yang duduk. لِأَنَّ الْقَائِمُ أَكْمَلُ وَأَقْرَبُ إِلَىٰ إِكْمَالِ هَيْئَاتِ الصَّلَاةِ. Kerana berdiri itu adalah keadaan yang paling sempurna salat. Maka imam eloklah yang sempurna. Itu dalam syarah Al-Muhadzab. Berkata Ibn Qudaimah, المستحب للإمام إذا مرض وعاجز عن القيام. Sama juga Ibn Qudaimah Al-Maqdisi dalam Al-Mughni, imam yang mana yang sakit dan tak boleh berdiri, ganti orang lain. Lianna an-nas ikhtalafu fi sihhati imamatihi, kerana orang berselisih tentang keimaman dia, boleh ke tak boleh. Fa yakhruju min al-khilaf, maka bila kita suruh imam lain yang boleh mampu berdiri dan sempurna, keluarlah daripada khilaf tersebut. Walianna salat al-qa'im akmal, dan kerana orang yang salat berdiri itu lebih sempurna, akmal, daripada yang duduk. Fayustahabu an yakuna al-imam kamilus salah. Berikutnya, idza qulna bi sihhati salati khalf al-imam al-qa'id wa ibtada al-imam salatahu qa'idan, لازم المأموم أن يصلي خلفه قائدا. Isu kedua. Okey, kalau kita menerima sahnya salat di belakang imam yang duduk, kalau kita menerima pandangan yang menyatakan bolehnya salat sah, salat dengan imam yang duduk ni tadi, maka apabila imam salatnya duduk, iaitu bermula dengan duduk, maka makmum duduk. Makmum belakang duduk walau boleh berdiri. Wa huwa mazhab az-zahiriyah, dan itu adalah antara mazhab zahiriyah. Wa riwayatu an Ahmad, dan salah satu riwayat Imam Ahmad, ikhtaraha Syekh Ibn Utsaimin rahimahullah, dan itu pandangan yang dipilih oleh Ibn Utsaimin rahimahullah. Qala Ibn Hazim, qala Abu Sulaiman wa ashabuna, ya ummul marid qa'idan al-asihha wa la yusalluna wara'ahu illa qu'udan kulluhum ولابد قال علي وبهذا ناخذ ومن ادلتهم dan daya dalilnya sebagaimana yang telah kita sebutkan tadilah. So kalau kita menyatakan pandangan yang boleh mengimamkan, berimamkan imam yang sakit solat duduk ni, dan imam tu tak nak bagi orang lain, dia marah, dia nak juga jadi imam, maka dia pun duduk awal-awal kita duduk, maka kita solat duduk. Hadis ni dalil. Tu dalil dia. Innama ju'ila al-imam liyutamma bih. Imam dijadikan untuk diikuti, dan bila makmum, bila imam duduk, maka solatlah kamu semua dalam keadaan duduk. Maka hadis ni
Jadi istisna, pengecualian kepada syarat sah salat fardu qiyam. Fardu qiyam, mesti qiyam, berdiri. Siapa yang boleh salat berdiri, dia salat fardu secara duduk tidak sah, kerana rukun berdiri. Tapi hadis ini menjadi pengecualian dalam kes ini, iaitu apabila imam duduk, maka kita salat di belakang imam dalam keadaan duduk. Kalau imam berdiri, start dengan berdiri, kemudian di pertengahan dia duduk, maka kita berdiri. Sebagaimana yang disebut oleh Imam Ahmad. Wallahu a'lam. Ada apa nak tanya? No. Imam bagi salam, bagi salam. Ha, nak baca doa lain kali. Maksudnya bila kita salat sendirian, panjangkanlah doa. Bila salat bersama imam, ikut imam. Kita pun baca punya lambat, punya lah khusyuk kan. At-tahiyyatu lillah. Ada orang pula at-tahiyyatu. Tak lepas-lepas dah. Dah habis nak doa pula. Tak payahlah, rentikanlah. So, imam bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerana jika dia lambat, maka dia takhalaf. Dia telah lewat daripada imam. Sama. Makmum sibuk nak doa dalam sujud terakhir. Baru belajar sunnah kan? Bergaduh pula kan? Dia pun baru belajar sunnah, banyakkan doa kan? Nabi kata, fa'aksiru fiha doa. Perbanyakkanlah di dalamnya doa. Dia pun berdoa panjang, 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 panjang. Orang kata, jangan, kena ikut imam. Orang dah belajar dah. Nabi doa dalam sujud akhir. So, kalau jadi imam, kalau jadi makmum kepada imam yang cepat, kena cepatlah. Jangan pula bising. Apa lah imam ni cepat? Tak dia lah. Dia imam. Kan? Imam lambat dia marah, imam cepat pun dia marah. Imam lambat, imam ni apa hal dia lambat benar kan? Aku dah lah nak pergi kerja. Imam pun cepat pula, imam ni cepat pula, aku tak dan nak baca. Ikut dah. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamidah. Last kali, termasuk. Tapi dalam mazhab Syafi'i, dia kena kalau makmum masbuk dan muafiq ada beza. Muafiq mesti kena habiskan. Masbuk dia fatihahnya ditanggung oleh imam. Al-imamu dhaminun. Imam menanggung hak belakang. Kalau pandangan yang lain, tak habis, tak apa. Imam tanggung kan? So, imam rukuk dan rukuk lah. Tapi dalam mazhab Syafi'i, semua kena baca. Tak ada solat bagi orang yang tidak membaca Fatihatul Kitab. Kenapa dalam pengamalan selepas Fatihah imam senyap seketika, nak bagi peluang kepada makmum baca Fatihah lah. Lama pula ya. Wallahu a'lam innama ju'ilal imamu liyutamma bihi idza kabbara fakabbiru. Bila dia takbir, kamu takbir, dan jangan takbir kalau dia tak takbir. Dan dia sujud, kamu sujud. Jangan sujud kalau dia tak sujud. So, berikutnya jangan baca lambat-lambat. Bacalah cepat-cepat. Belajar tajwid pun ala kadar je lah. Belajar tajwid pun masalah juga. Dah belajar tajwid, dia jadi masalah baru. Hak tak belajar tajwid, dia baca pakai redah.
Yang dah belajar tajwid lambat nak mampu. Dah ha nak ha pedai etik serati, etik sidi, etik serati pun dia tak kenal kan. The al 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 takalluf melampau. Jangan melampau-lampau. Alhamdulillah orang Arab pun tak macam tu. Orang Arab memanglah. Eh, ingat orang Arab semua sebutan bagus? Tak. Orang Melayu lagi fasih. So ikut imam. Jangan lewat. Nak doa nanti solat sendiri. So bila solat sendiri, doalah panjang-panjang. Bila doa solat dengan imam, ikut imam. Dan imam pun bila menjadi imam, jangan memberat-beratkan makmum. Muaz, dia jadi imam dekat kampung dia. Dia solat dengan Nabi. Lepas tu dia balik kat kampung dia. Dia panggil Al-Isya'ul Akhirah. Isya' lah, solat Isya'. Baca Baqarah. Orang kampung marah lah. Orang kampung marah. Orang nak tidur dah ni, dia baca Baqarah bendanya. Ngadu kepada Rasulullah. Nabi kata, afatana anta ya Mu'az. Eh, Mu'az, kau ni nak buat fitnah dalam masyarakat? So, Nabi tak bagi. Nabi kata, ringankan. Dan Nabi kata, bacalah sabihi sama rabbikal a'la wa syamsi wa duhaha ke, wa layli iza yaksha. So, kadar tu lah. Udahlah. Nak panjang-panjang, sendiri-sendirilah. Maksudnya, nak panjang-panjang bila solat sendiri-sendiri. Bila solat sendiri, panjanglah. Ni bila solat sendiri, laju. Tak nak pula dia panjang-panjang. Kan? Bila dia nak solat dengan orang, dia nak panjang-panjang. Sama lah. Doa pun nak panjang-panjang. Bila dia solat sendiri-sendiri, kejap je doa dia. Bila dia solat jadi imam, dia beria-ria pula panjangnya. Bawa-bawa dah. Al-Fatihah. Ada Fatihah pula lagi. Punya nak yang kedua macam khutbah. Mereka nak khutbah. Khutbah dua, dia berdoa dua kali. Tak ketiga pula. So nak panjang-panjang sendiri-sendiri pergi balik. Solat sendiri-sendiri panjanglah sampai ke subuh pun tak apa. Tak ada siapa marah. Bila dengan imam sama. Sama je. Kalau kat Masjid Haram bulan Ramadan. Apa yang panjang? Masjid Haram kan? Doa kuno kan? Ustaz ni pandai-pandai cakap Imam Sudis. Imam tu salafi. Tak kira lah. Dia panjang punya lah. Dekat sejam dia punya witir dia tu. Dia punya kunut witir tu sejam. Makmum belakang menangis lah. Menangis sebab apa? Dah imam menangis. Imam menangis. Dia pun menangis lah. Nangis pun ya Allah bila Nabi. Ya Allah. Daripada khusyuk tu jadi tak khusyuk. Tu sebagai bid'ahul haram. Bid'ah haram tu lah antaranya. Apa lagi bid'ah haram? Tu? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Perlu tak? Tak perlu. Punya cantik dah, mikrofon bagus dah. Punya mahal, dia punya mikrofon kan. Punya sedap mampu. Dia pun naik syih dia. Dia punya mobile tu naik syih tu. Imam pun biasa. Allah, tu imam. Dia. Tak ada keperluan, tak payahlah. Tapi nak macam mana dah jadi trend. Ikut tak? Tu tak ikut. Ikut daripada orang dulu. Wallah lah, ada mana tanya? Yang cakap lebih-lebih. Yang ke depan, tersambung hadis berikutnya. Satu dah lah cukup. InsyaAllah kita jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi.